Okay, kalau korang nak cakap perempuan kat Malaysia ni tak pernah salah, kan? Perempuan tak pernah salah, perempuan betul. Korang patut cakap dekat diorang, diorang lagi sesuai dah dengan statementnya, perempuan tak pernah salah. Sebab ego diorang memang tersangat-sangat tinggi. Hari tu saya dah cakap pasal, cakap tentang red flag and green flag laki Arab. So hari tu adalah orang request, pihak laki lah request, kata malah deal, laki je, kena buat perempuan Arab juga. Okay lah, okay. So saya buat. Hari ni saya cerita based on my experience, reflect dengan reflect perempuan Arab. Okay, tapi benda ni disclaimer, tak semua macam tu tau. Certain je macam tu. And benda ni benda yang saya dah lalui. Dan saya, sebab saya selalu dekat sana, jadi saya nampak and saya ada experience tu. Okay, cakap awal-awal, nanti kan ada yang tak berhati pula kan. So, yang pertama, pernah dengar tak perkataan mujamalah? Okay, mujamalah ni, dia macam bila someone tu dia over praising ataupun over compliment orang tu. Contoh perempuan ni dia kata kat awak, ah, nanti halu waktu ni. Dia kata awak ni cantik lah ni, saya suka baju awak first time halu macam ni. Tapi sebenarnya dalam hati dia orang tak maksudkan macam tu pun. Faham tak? Dia just berbahasa-bahasi macam tu lah. And sebenarnya benda ni lelaki Arab pun ada juga mujamalah ni. Cuma perempuan ni, dari segi mujamalah tu saya nampak lagi ketara bila dia orang faking it. Contoh kan, ada satu part ni, masa tu saya dalam kelas. Okay, masa tu tahun 1, tahun 1 kan macam innocent, tak tahu apa lagi kan. So, adalah dua orang perempuan ni, masa tu saya nak, kita orang tengah nak tunggu exam ni, dia approach, dia kata, Shoesmack, dia kata nama siapa, nanti kita halwa, awak cantik lah, awak beli dress kat mana macam tu. Lepas tu saya macam beli lah, random ke kan perempuan ni. Tapi takpelah, nak berkenalan. Masa tu kan tahun 1. Lepas tu dia tanya berapa markah kuis. Lepas tu saya cakap lah, 18/20 kuis. Lepas tu dia macam, ooh, dia kata nanti kecil catur kan. Nanti kecil catur. Awak ni pandai lah macam tu. Lepas tu saya macam, dah sas, kenapa pula perempuan ni tiba-tiba puji aku lebih kecil catur lah, kecil catur kan. Okay, korang kena tahu, Arab ni, diorang ada satu budaya yang macam, I think benda tu bad habit sikit lah. Jangan tiru lah benda ni. Adalah rush. Diorang suka meniru dalam exam. So, nak jadikan cerita, dia duduk sebelah dengan belakang saya. Lepas tu kan, dia sepak-sepak kursi aku. Dia kata, Sofia. Syu jawab soal. Aku macam, dah lah ni exam Arab. Lepas tu kau tanya orang Melayu pula jawab soalan exam Arab. Apa benda ni kan? Rupanya sebab nak katanya diorang ada udang di sebalik batu tau. Macam, oh dia tahu aku kuis 18/20. Macam, oh dah dia pandai ni. Okay, kita kena view dia macam tu. Sejak tu, saya rasa macam ada trust issue dengan diorang. Saya rasa macam, kita tak nak percaya orang tu approach kita ni macam betul-betul ke tak? Orang tu puji kita, like puji betul ke tak? Takut macam sebenarnya main-main je. Ataupun ada udang di sebalik batu lah kiranya macam tu. Okay, kalau korang nak cakap perempuan kat Malaysia ni tak pernah salah, kan? Perempuan tak pernah salah, perempuan betul. Korang patut cakap dekat diorang, diorang lagi sesuai dah dengan statementnya, perempuan tak pernah salah. Sebab ego diorang memang tersangat-sangat tinggi. Memang diorang ni macam kaki gaduh lah. Biar diorang dah start cakap, diorang memang akan fight sampai habis tau. Cerita dia yang ni, cerita waktu tu masa tu dalam kelas break. Okay, rehat. So, kita orang semua pergi tandas. Kan? Pergi tandas lah, betul-betul tudung macam tu kan. Depan cermin. And then, tiba-tiba datanglah satu perempuan ni. Memang rude, betul lah rude lah. Dia datang, lepas tu dia terus tolak eh. Lepas tu dia dah tinggi lah. Kita ni macam, dah lah, orang Melayu kecil-kecil je. Dia tolak waktu dia diri depan eh. Lepas tu dia macam, macam tu. Dengan lipstick tu. Lepas tu, dia tadi cakap dengan kawan dia. She love lipstick. Nampak half lipstick. Had a long teeth. I macam, I invisible ke kat sini? Tak nampak I ke? Hello, macam tu kan. Dia boleh bergosip dengan kawan sebelah dia macam gini-gini. Selepas dia tolak I, at least cakap lah kan, macam apa, berbahasa lah sikit lah sama kan. Sorry, boleh ke saya nak ni? Maksudnya kau tu tinggi, aku ni rendah. Maksud kau diri depan aku. Maksud I masa tu dah tahun 3. So, I dah macam boleh cakap Arab and I dah boleh fight lah. So, I pun fight. I cakap lah, she's so weak kan. Kau buat apa ni? Kenapa kau dekat sini? Let's go on. Lepas tu macam, suka hati aku lah ni. Faham tak? Dia macam nak cik gaduh pula kan. Aduh. Terus cakap, diorang ni memang kaki gaduh. Tapi I masa tu, I boleh je nak reda macam, suka hati kalah aku pergi tempat lain. Tapi, I tak suka sebab diorang selalu nampak kita Melayu ni as innocent. Jadi, I tak nak nampak yang kita ni macam senang kena bully. So, I balas lah balik kan. Masa tu pun Arabic I macam dah okay. So, why not kan? I balas lah balik macam, mana boleh ni. Lepas tu,
dia bayangkan dalam tandas tu semua orang Arab tau. Kita semua orang je Melayu tau. Lepas tu semua macam tengok ah, tengok eh, macam drama, drama macam drama macam Pick Me Girl macam mesti ada seorang kena bully gitu. Tapi luckily adalah macam dalam tandas tu yang kenal I. So macam diorang pun macam backup lah I. Macam kau dah di depan dia, kau tolak dia, minta maaf lah ni. Macam tu so dah settle lah kira. Macam diorang backup I kan. Tapi itulah nak katanya perempuan tak pernah salah. Ha, itulah. Itulah perempuan tak pernah salah. Ha, macam tu. Benda ni sebenarnya macam common kan kat semua orang. Tapi dia, benda ni I experience dekat Jordan. Which is masa tu winter. I tengok winter ke sama. Tapi sama je dulu sebenarnya. Macam winter kan musim sejuk. Jadi mostly macam student ni diorang, bukan student, mostly orang-orang kat sana diorang takkan mandi setiap hari. Sebab kan bila winter cuaca kering, especially kalau kat Jordan cuaca kering, lepas tu tak berpeluh. Jadi bagi diorang macam tak payah pun mandi setiap hari macam tu. Faham tak, macam boleh je seminggu tak mandi gitu. Tapi still lah seminggu macam what? Seminggu kau tak mandi lah gitu. So nak jadikan cerita, masa tu saya dalam kelas tu dalam hall. And then kita punya kedudukan position tu dekat tengah-tengah. Maksudnya bukanlah hujung barisan tu. And bila dalam hall ni, barisan dia panjang kan? So kena lalu-lalu panjang gitu. So saya duduk dekat tengah-tengah. Lepas tu, bayangkan orang sebelah kanan, orang sebelah kiri. Like both ada bau tu. So macam, dia masalahnya sekarang ni, dia dah bau macam tu. Okay, tu first. Second, dia orang sembuh perfume Arab. Faham tak perfume Arab tu macam mana? Perfume Arab yang memang bau kuat tu, dia orang sembuh lagi dengan bau macam tu. So, boleh bayangkan tak ada punya hasil, result bau dia tu macam mana? Macam tu lah. So, itulah saya rasa macam, kadang-kadang macam turn off sikit kan. Tapi, itulah. Benda ni, dia individu. Macam tu, okay.